Pasal PAS pula kan, Anwar Ibrahim ni dia bukan ada orang cakap, bukan orang beragama lah, dia sempat daripada Abin dulu angkatan menjadi Islam. Tapi walaupun dia tak ada basic ekonomi yang bagus, dia boleh maafkan Mahathir. Apa Mahathir tak buat saya dia? Tumbuk, terajang, masuk penjara. Tapi hari-hari orang nombor 2 di dunia, kata nombor 2 di dunia selepas Yusof Qadhawi, tak boleh memaafkan Mahathir. Ini ke orang ulama? Ya, betul. Betul tak? Betul. Dia cakap benda betul. Betul. Itu orang ada agama, orang pandai agama, tidak maafkan orang. Jangan berdendam. Ini mamalilah, kafir-mengkafir. Benda ini tak betul. Sebab tu rakyat sekarang kena fikir, tengok betul-betul. Mana keluar dengan PAS, keluar dengan PAS. Saya tengok setakat ini keadilan tak? Saya sokong ke dalam bukan sebab Mahathir. Siapa-siapa yang nak tumbang ke UMNO, saya sokong. Okey, Pak Encik. Bukan sebab Mahathir. Encik, insyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih. Saya nak pakai band begini. Okey, Pak. Terima kasih. Baik.